Okey, saya dah nampak dah soalan yang pertama, puan Sawanah Rukiah, Assalamualaikum tuan, boleh explain cara mohon fasah? Kawan suruh tanya. Okey, baik. Baik, bila kita nak uh, nak tuntut fasah, alright. Uh, pada saya, pada saya, yang terbaiknya adalah kita tanya dulu, okey. Uh, kita tanya dulu suami kita. Uh, kalau dia bersetuju, okey, dia bersetuju untuk melepaskan kita dengan cara yang baik. Okey, maksudnya dia sanggup untuk nak cerai asalkan kita memfailkan di mahkamah. Pada saya kalau kita dah dapat jawapan yang macam tu ataupun agak-agaklah kita mungkin boleh nampak macam uh, suami memang uh, sanggup untuk melepaskan sebab dah habis cara, dah habis meta dah kita ni nak apa nak berusaha baik-baik semua ni. So, si suami ni pun mungkin dia dah ada calon lain. Mungkin dia dah nak mulakan kehidupan baru. Isteri pun dah bersedia untuk mulakan kehidupan baru. So, anda tak perlu failkan FASA. Okay, kita tanya dia dulu. First step. Second adalah, kalau katalah memang suami tak bersetuju. Okay, dia memang kata jadi apa pun aku takkan ceraikan. Ha? Huh? So, kita mungkin nak kena failkan FASA. Bila kita nak failkan FASA ni, kita nak minta hakim untuk bubarkan perkahwinan kita Kita kena dapatkan nasihat okay? Kita kena dapatkan nasihat yang jelas Apa alasan, apa dawaan kita Adakah bertepatan dengan undang-undang Dan kemudian ada ataupun tidak Pembuktian-pembuktian yang boleh membantu kita So dalam kes fasah begini Biasanya kalau siapa-siapa pergi ke mahkamah pun Mahkamah akan menasihati Ya, yeah, mahkamah akan nasihatkan kepada seseorang yang nak buat tuntutan fasah ni daripada awal lantik peguam. Kerana kita nak kena dapatkan apa penjelasan yang lebih jelas dan apa persediaan yang kita perlu lakukan. Okay, sebab bila kita nak buat tuntutan fasah dan apa-apa sahaja tuntutan di mahkamah, saya sebut sekali lagi ya, eh, bila kita nak buat tuntutan fasah ataupun apa-apa apa-apa tuntutan yang berkaitan di mahkamah syariah, kita kena mulakan dengan saman ha, Kita kena buat saman Mostly ada orang dia mungkin tahu cara nak buat saman Mungkin dia boleh buat sendiri Okay. Tapi kebanyakan okay, Kebanyakan daripada orang awam Biasanya dia tak tahu pun nak buat saman tu macam mana Dan kalau dia buat pun Mungkin dia akan terjadi seperti sebuah novel ha, Atau tak novel pun mungkin akan jadi cerpen dia berbeza. Sama ni dia ada satu seni dia yang mana dia ayat yang directly yang uh, mengikut undang-undang dia disebut sebagai uh, satu fakta ringkas dalam bernombor. Fakta ringkas dan bernombor. Kerana permulaan daripada saman itulah yang kita kena uh, perhalusi. Okay? Kena bagi ada fakta dia. Kalau tidak, kalau tak ada benda tu dalam saman, nanti semasa bicara anda tak boleh cakap. Contoh, eh, kita dakwa kata suami pukul. Okey. Tapi di dalam saman kita kita tak da, kita tak nyatakan pun tentang pukul. Ha jadi kita tak boleh sebut benda tu semasa perbicaraan. So that's why kalau kita nak buat tuntutan fasah, cara nak mohon fasah yang pertama, dapatkan nasihat guaman dulu. Dapatkan nasihat dan kemudian uh, kita kena failkan saman. Okay, lepas dah failkan saman, uh, kita tengok pula suami. Dia datang ke mahkamah ataupun tidak. Kalau dia datang, dia kata tak setuju. Dia nak lawan. Bila dia nak lawan, mahkamah akan arahkan dia untuk buat pembelaan. Okay. Bila kita dapat pembelaan daripada suami, kita baca apa sebab dia, apa benda yang dia nafikan. Ha. So, bila dia contoh, eh. contoh, suami, uh, isteri dakwa, suami gagal bagi nafkah 3 bulan. Dalam pembelaan, suami kata, tak, aku bagi, aku sediakan. Tapi hang yang tak terima, contoh. So, ada isu kat situ. Ha, jadi kita kena reply balik pula jawapan. So jawapan dalam jawapan kepada pembelaan. Baik, peringkat dia ada peringkat yang disebut sebutan. Ha, dia, kemudian dia masuklah peringkat perbicaraan. Peringkat perbicaraan ni hampa-hampa dok tengok dalam dalam drama lah kan. Tetapi mostly tak 100% macam dalam drama tu lah. Apatah lagi macam dalam cerita-cerita movie Tamil. Ha, cerita movie Tamil ni short time cross tu lah. Ya. Tapi sebenarnya realiti tak macam tu. Okey. Realitinya dalam mahkamah dia ada peraturan dia, dia ada ayat yang betul sebenarnya. Ada ayat yang kita nak kena gunakan. Okey, bukan yang 100% yang sama macam dalam drama. Tapi nak bagi hangpa semua faham, ha, bicara ni macam dalam drama tu. Okey, kemudian dia ada peringkat untuk berhujah dan kemudian dia ada peringkat untuk dinamakan sebagai keputusan. Setiap daripada anda yang membuat tuntutan mesti nak dapat perintah. Kita pergi ke mahkamah untuk dapatkan perintah. Anda nak cerai, anda nak dapatkan perintah perceraian. Okay, so... Bila kita nak buat tuntutan fasah ni, ha, kita kena tahu apa step. Alright? So, make sure kalau yang sebaiknya anda lantik peguam daripada awal. Ada dua jenis peguam, iaitu peguam kerajaan ataupun peguam swasta. Okay, serupa klinik lah. Klinik kan ada klinik government pun ada, hospital pun ada hospital government. Ha, ada juga hospital swasta. Okay Bezanya Bezanya Klinik-klinik uh, ni semua Hospital Kerajaan hospital swasta ni Dia boleh cover by insurance Okay Tapi kalau Kalau melantik peguam syari'i ni Sama ada kerajaan ataupun swasta Tidak ada insurance Nak cover apa Ah, uh, So Kita kena pakai sponsorship sendiri lah uh, Okay So Ni gurau je lah eh Alright So Lantik daripada awal Supaya dia boleh guide anda Faham? Okay. Sebab nak bantu anda untuk selesaikan kes pasal. Kes pasal is not easy, perempuan. Saya ada satu kes pasal yang banyak kali berlawan tertangguh. Ha, sampai tambah-tambah PKP hari itu pula. Jadi, kes pasal tu dah sampai nak masuk 3 tahun, dah perempuan. <laughs> okay, lama kan? Ha, lama, 3 tahun tergantung macam tu. Alright. Nah, itulah prosesnya. Uh, apa ni? Ya Allah tulisan jawi kejap eh. Maka nak maka nak bandakana dewa bah. Hai syakulah tulisan jawi ni lah. Maka nakah maka nika. Boleh lah maka lah mika ke apa. Kan? Bang nak tanya Isteri saya minta pisah tapi belum apa-apa lagi kami suap apa lagi kami suami isteri lagikan tapi dia tak nak ai jumpa dia tak bagi nafkah batin dan aku bagi nafkah dia tolak Ya Allah Hang tanya apa ni aku pening eh <laughs> Bang nak tanya Okay saya dah faham lah Isteri saya minta pisah tapi lo apa lagi Kami suami isteri lagi kan ha? Tapi dia tak nak I jumpa dan dia tak bagi nafkah batin dan aku bagi nafkah dia tolak Wish, Luar biasa eh soalan ni eh? Siapa faham? Saya <laughs> tak faham. Sorry ya, eh? saya tak layanlah so soalan saya tak faham ni. Aduh. Eh. Puan Eni, Assalamualaikum tuan. Kau salam. Saya diceraikan dengan talak satu. Okey, saya masih tinggal di rumah atas nama suami. Okey. Saya nak tanya, kalau semasa iddah suami dah sediakan tempat tinggal rumah semasa kahwin, bil-bil rumah dibayar seperti semasa perkahwinan, okay. belanja-belanja keperluan anak pun dikongsi bersama, adakah patut saya buat tuntutan nafkah iddah? Okey, tuntutan nafkah iddah, dia sama macam tuntutan nafkah diri, nanya. Na nafkah seorang isteri. Alright? Cuma, bezanya adalah tempoh. Nafkah seorang isteri, Selagi mana kita masih lagi isteri Tidak disabitkan nusyus Maka isteri berhak untuk terima nafkah Kalau seorang uh, isteri yang telah diceraikan Dengan talak satu ataupun talak dua Yang kita sebut sebagai talak raja'i okay, Dalam tempoh tiga, uh, Dalam tempoh Aidah, okay? sama ada tiga kali suci uh, ataupun uh, tiga bulan, contoh dia. Suami masih lagi kena menafkahi secara basic untuk Uh, keperluan seorang isteri. So, nafkah yang basic apa dia? Makan, minum, pakaian, tempat, tinggal. So, kalau makan dan minum tu, okay, kalau makan dan minum tak dapat isteri tanggung sendiri, uh, maka kita boleh buat tuntutan. Okay? Sebab dia bukan sekadar tanggung keperluan tempat tinggal semata-mata. Okay? Tempat tinggal memang kena disediakan semasa dalam tempoh idah tersebut. Pakaian pun kena juga Jadi pakaian ni bukan sekadar baju Tetapi macam contoh Berus gigi, ubat gigi Macam saya cakap lah Pet dan sebagainya Semua tu adalah nafkah juga Alright So kalau bak makan Apatah lagi Okay Bak makan pun adalah salah satu Nafkah yang paling asas lah Untuk seorang suami Provide kepada istrinya So katakanlah Memang anda tak cukup Okay Tak cukup untuk uh, Suami ni Bekas suami ni Dia tanggung Uh, rumah, bil-bil dan sebagainya uh, Jangan cerita tentang keperluan anak Nafkah ke Keperluan anak, dia bukan nafkah iddah Okay Nafkah iddah adalah nafkah anda Nafkah sebagai seorang isteri Makan minum pakai yang tempat tinggal Okay, jangan cerita tentang nafkah anak So, kalau katalah makan minum kita ni uh, Kita yang tanggung sendiri Dan kita rasa macam kita berhak nak tuntut benda tu Uh, kita Mungkin tak boleh nak toleransi ya, nah? Ada setengah orang Dia boleh tolak ansur lah Kata ok takpelah Awak dah tanggung rumah dan sebagainya So So apa Saya tanggung makan minum saya sendiri Mungkin Tapi kalau katalah Isteri tak setuju Tak reda benda tu Anda boleh buat tuntutan nafkah idah Okay, Tuntut nafkah idah uh, Atas kapasiti uh, Nafkah makan dan minum tu Alright nah, Sebab nafkah tak cukup Dia tetap tak cukup Alright so, Kalau kata tak cukup Nafkah yang telah diberi tapi tak cukup, andai seorang isteri ni tidak reda, maka dia boleh tuntut. Tapi katakanlah dia reda. Kalau isteri ni reda, separuh suami tanggung, separuh lagi isteri tu tanggung, maka tak lah isu yang kita timbul kata tak cukup nafkah tersebut. Alright? Mira Mahamud Assalamualaikum tuan Saya baru masuk live tuan Boleh tanya sedikit soalan ha, Jangan macam ni Terus tanya je Okay Hagi tidak Hagi ni naik turun bawah macam tu je ha, Kalau siapa yang dah ada peluang Soalan dah naik kat situ Bik bubur terus ha, Memang hari ni untuk jawab soalan je ha, Oh baru masuk live Okay selamat datang eh Puan Mira Daripada Kuantan Pahang Alright uh, Alhamdulillah dalam proses haslina Muhammad Ismail dalam proses fasah saksi tu wajib ke sebab masalah berlaku antara suami isteri saja orang lain tidak tahu menahu dalam kes tuntutan perceraian okey dalam kes tuntutan perceraian especially fasah okay? wajib kena ada saksi wajib alright ha, sebab uh, dalam hukum syarak ni bab cerita tentang tuntutan perceraian dia mesti kena ada saksi Alright Kalau tidak ada saksi Kita hanya akan bergantung kepada ikrar Keterangan pengakuan daripada pihak suami Saya bagi contoh eh Saya bagi contoh Pergaduhan yang berlaku Kita kita tuntut fasa nak tuntut fasa sebab Suami tak mahu cerai secara baik okay. Kita suami tak mahu cerai secara baik Dan kemudian uh, Kita hanya ada dakwaan tentang Uh, pukul So suami pukul Pukulan tu pula berlaku dalam rumah nah, Contoh dia kan Pukulan berlaku dalam rumah Jadi Kalau pukulan ni berlaku dalam rumah Tak ada siapa pun tahu ya? Yeah? Anda pula tak buat laporan polis Tak buat laporan perubatan okay? Kita kata tak ada apa-apa dokumen yang nak membuktikan oh, well, Lambat lagi okay? okay. So tak ada apa-apa <laughs> Jadi bila tidak ada apa-apa pembuktian macam tu okay, Katakanlah tak ada siapa pun Anda tak pergi mengadu kat siapa pun Family pun tak mengadu Kawan-kawan pun tak pergi mengadu Kat pejabat agama pun tak pergi mengadu Bayangkan anda seorang-seorang je tahu Anda kena pukul ni So anda failkan fasah dengan alasan dipukul okay. Jadi apa yang akan berlaku Anda tidak ada saksi So macam mana kita nak tahu ha, So kita nak tahu by pengakuan daripada pihak suami. So, ada dua kemungkinan pula. Ada kemungkinan suami tak datang ke mahkamah. Kalau suami tak datang ke mahkamah, anda kena membuktikan kepada hakim. Saya selalu cakap, masuk dalam kandang kalau kita menangis air mata darah sekalipun ia bukan bukti. Ha, memang kita nak contoh tu hakim memang betul saya kena pukul semua tu. Tak boleh. Kita menangis tu, dia hanya dawaan semata-mata. Dia bukan pembuktian. Dia mungkin tanda sahaja. Petanda-tandalah. Tetapi dia tak boleh dah diangkat penuh sebagai satu pembuktian. Bukti, dia akan datang yang paling kuat melalui pengakuan. So, kalau suami tak datang, macam mana nak dapat pengakuan tersebut? Itu satu. Ada kemungkinan yang kedua pula. Kemungkinan yang kedua, dia datang, tapi semasa keterangan dia, dia tak mengaku. Ha, bila dia tak mengaku, dia kata sumpah saya tak buat. Mana ada pukul saya tak pukul apa bukti kata saya pukul. Ni contoh pergi bab benda ni realiti, reality reality. Okay? Okey. Memang selalu berlaku bila kita pergi mahkamah nak dakwa tentang pukul sebagainya tetapi pembuktian kita lemah. Kita hanya bergantung kepada pengakuan. Tengok-tengok suami ni tak mengaku. Tekan ni. Eh. Kadang-kadang saya ni sampai baca ayat Quran lah. Ha, ah, sebab kalau dulu exam orang apa ah, yang yang jaga exam dia selalu baca surah yasin tu ah, dan pada hari itu <gambil> kami ikat kedua-dua tangan mereka dan mulut mereka ah, dah, apa dan ah, mulut mulut mereka dan berkatalah anggota-anggota badan Apa ingat surah yasin tu bukan wajah al nabi ini ada yang sedang apa benda ah, saya pun dah aku dah kira time left ni jadi dia lupa lah ayat tu. Okay. So, memang kita tak boleh nak kata apa-apa. Dan pengakuan dia tu, saya kena ambil sampai kena baca ayat Quran lah. Kata kalau tipu nanti ni, dekat akhirat tu, Allah akan tanya ni, anggota badan kita akan bercakap. Ha pun tak jadi juga buat baca pilah ayat Quran apa pun kadang-kadang ada orang tak mengaku juga sama aja okey dan kemudian Mahkamah tak boleh terima ha, That's why Bila berlaku Apa-apa dakwaan Yang nak kita nak dakwakan tentang fasah ni Make sure Macam saya cakap tadi Kena ada nasihat yang betul okay, Kena ada panduan yang betul Kena ada ilmu yang betul Sebab Sebab tu lah perempuan Saya daripada dulu sampai sekarang Saya selalu bagi tahu Persediaan itu penting okay? Persediaan untuk nak buat tuntutan fasa Uh, nak macam mana kita nak menyediakan bukti dan sebagainya. Ha, tu baru masuk aku punya iklan kan. Ha, so siapa yang belum dapatkan lagi ah ha, buku saya 16 bukti fasah. Nampak tak? 16 bukti fasah. Ha okey. 16 bukti fasah sebelum file case di mahkamah syariah. Siapa yang Siapa yang nak tahu tu ha, Dia kena dapatkan buku ni ha, Ni Dalam ni cerita pasal bukti tu je Apa yang kita boleh prepare dan sebagainya kalau sekarang ni mungkin tak jadi apa-apa tak apalah Tapi kadang-kadang terkejut terkempak ah, At least ada So siapa nak tulis komen je Saya nak buku Okay, saya nak buku, tulis je komen saya nak buku. Ha, nanti esok insyaAllah saya punya tim saya akan PM anda. Awak pakai tulis Hanafi ni. Oh, sebab rambut belah tepi tadi kot. Popular betul eh. Ngantuk. Nah, ngantuk. Okay, Nurul Fariza. Assalamualaikum Ustaz. Aduh. <laughs> nampak sangat ini follower baru Puan Fariza. Okay. Puan Fariza dan siapa-siapa yang lain rasa macam nak panggil saya Ustaz. Janganlah panggil saya Ustaz. Okay. Saya belum Ustaz. Okay. Sebab saya segan sangat-sangat kalau kata-kata duk panggil aku Ustaz ni. Alright. Jangan. Tak nampak ciri-ciri Ustaz sangat pun. Walaupun saya pakai baju Melayu Tapi tak semestinya saya ustaz Alright Tengok, janggut pun tak ada Jangan kata janggut straight Janggut pun tak ada Haa Kan sekarang ni kan trend janggut straight kan Tak Saya apa pun tak ada ni Memang tak macam ustaz <laughs> Alright uh, Jangan panggil ustaz lah Panggil tuan lah eh Standard je Saya tak bekerja Okay Sapi suami yang fail cerai Okey Anak akan dapat kat siapa ya Anak sulung umur 2 tahun Yang no. 2 5 tahun Yang bongsu masih menyusu 6 bulan Okey Baik Saya uh, Memandangkan uh, Puan Fariza orang yang baru Okey saya bagi tahu ya eh, Siapa yang mungkin belum tahu lagi Siapa fail cerai sekalipun okay, Siapa yang fail cerai Tak ada kaitan dengan jagaan anak Sekali lagi ya eh. Siapa pun yang failkan perceraian eh isteri failkan cerai ke suami failkan cerai ke hangpa bercerailah atas alasan apa sekalipun okay? tak ada kaitan dengan hak jagaan anak bercerai sebab apa sebab gaduh pukul maki dan sebagainya tak ada kaitan dengan jagaan anak eh okay. as long as selagi mana anak tersebut ada darah mak dia ada darah bapak dia ba Bab jagaan adalah bab yang berkaitan dengan kebajikan. Ha, saya kena kata darah juga sebab ada orang dia nak berebut jagaan anak. Tetapi anak ni pula, anak tak sah taraf. Tak boleh. <g pana> okay? Anak tak sah taraf, tak boleh. Ha, tetapi katakanlah, kalau kata berlaku perceraian, siapa cerai, siapa file sekalipun, tak ada kaitan dengan bab jagaan anak. Bab jagaan anak, dia ada satu peruntukan khas. Dia ada satu seksyen khas cerita tentang jagaan. Dalam seksyen 82, ha ini memang keluarga Islam Negeri Kedah, dia ada cerita tentang hak jagaan kepada ibu. Okey, ibu dulu. Ha ibu melainkan ibu hilang kelayakan. Ha so ha, dia ada kriteria yang boleh menyebabkan ibu hilang kelayakan. Alright. So, kalau ibu tak ada, ha, dia ada cerita tentang ranking. Seksyen 83 cerita tentang ranking. Siapa ranking yang pertama? Yang pertama ibu yang kedua ibu kepada ibu yang ketiga bapa yang keempat ibu kepada bapa dan yang lain semua tu kebanyakannya adalah ahli keluarga perempuan sebelah ibu ha bab jagaan anak tetapi dalam bab jagaan anak dia ada satu peruntukan seksyen yang khas semua negeri sama mahkamah dia kata mahkamah ada kuasa ha mahkamah hakim ni ada kuasa untuk nak tentukan siapa yang layak untuk jaga dia bukan semata-mata kepada ibu sahaja Tetapi katakanlah mahkamah rasa macam ibu ni pun tak layak Bapak pun tak layak Mahkamah ni dia ada kuasa nak bagi kepada orang yang lain ha. Yang tak ada kaitan pun dia boleh bagi Contohnya kepada persatuan ha. Ataupun badan kebajikan yang boleh membesarkan anak tersebut So mahkamah punya kuasa tapi melihatkan kepada apa? Melihatkan kepada faktor kebajikan Bab jagaan anak, apa tolonglah Eh okay, tolonglah jangan bergaduh bab nak berebut anak dan sebagainya. Saya nak kena tegaskan benda ni sebab uh, semalam okey semalam kita ada isu sikit tentang bab jagaan. Kita dah uh, kita dah habis briefing, kita dah habis nasihat dah tentang jagaan. Okay. Yang mana bab jagaan ni Kalau katalah seorang bapa dah menyerahkan Hak jagaan kepada seorang ibu okay. Tapi yang ada timbulnya adalah isu berkaitan dengan bermalam, nak melawat dan bermesra. Okey, melawat, bermesra dan mungkin bermalam. Okey. Kalau bapa dah menyerahkan hak jagaan kepada ibu, right? kuasa untuk nak menentukan hak melawat, bermesra dan bermalam adalah kuasa kepada mahkamah. Kalau bapa, kalau ibu dengan bapa ni duk bertengkar cerita pasal hang curang, yang ni curang, hang ni curang, hang ni curang. Hang ni curang Benda tu mahkamah tak mahu dengar sekalipun. Bab-bab benda macam ni. Okay? Sebab bermalam okay, tak ada kaitan dengan curang. Yang ni cerita suami isteri. Yang ni yang pening ni. Ha, jenuh. Sebab masing-masing nak nak apa, nak cuba mempertegakkan tentang benda yang yang tak sepatutnya ditegakkan. Jadi tegang kat situ. Yang jadi mangsa adalah anak. Anak tu pula dia bukannya Harta yang tak bernyawa Dia bukan takat bernyawa Ber, Berperasaan juga ha, Jadi kita janganlah sampai tahap nak Nak berebut okay? Nak bergaduh bab jagaan dan sebagainya Saya paling seronok dan paling respect Kepada orang yang boleh bertolak ansur Bab jagaan sama-sama bab melawat bermesra nak tengok apa semua tu tak ada ugutan apa sekalipun kalau depa nak bergaduh pun depa bergaduh dekat belakang tanpa melihat tanpa melibatkan anak-anak tengok dan sebagainya sebab apa kita tak mau membesarkan anak kita dalam keadaan membenci mak benci bapa duduk dengan mak jadi benci bapa duduk dengan bapa benci mak hidup macam tu seronok ke tuan-tuan kita pun tak Yang ni kadang-kadang benda yang toksik Yang kita tak boleh nak tak boleh nak uh, apa biarkan benda ni berlarutan. Kalau tanya kat saya personally kes apa paling suka, saya paling suka sekali cerita tentang tuntutan harta. Ha, harta pencarian ke, tuntut nafkah ke. Sebab apa? Sebab benda tak bernyawa perempuan. Ha, cerita bab jagaan anak ni, kalau mahkamah dah putuskan sekalipun, walaupun benda tu berdasarkan kepada persetujuan, tapi kadang-kadang mak dengan ayah ni, bukan nak kata lah, sorry to say lah eh. Dia buat macam budak tu tak ada perasaan. Tarik lah sebagainya. Bapak pun lebih kurang tarik macam ni. Kena saya rimah tau benda-benda macam ni. Tapi kia. Hmm. Kalau saya jadi anak tu, aku dah lari lah. Duduk dengan orang lah. Serabut kata macam tu. Stress, saya stress sangat-sangat tengok benda-benda macam ni. Bila dah dah settle tu pun jadi isu lagi. Dah settle tak mau ikut perintah dengan cara elok. Perintah tu pula perintah persetujuan tapi bila dah bersetuju pun tak jadi isu kan kata pening lah abang ni. Ha, saya paling paling tak suka sekali tapi terpaksa harungi adalah kes jagaan anak. Alright. So kalau umur anak saya bagi tahu sekali lagi ya, eh. kalau umur anak lelaki 7 tahun ke atas Masuk saja darjah 1, 7 tahun lelaki, dia boleh buat pilihan. Dia nak duduk dengan mak boleh, nak duduk dengan ayah pun boleh. Alright. Umur anak perempuan masuk 9 tahun, dia boleh buat pilihan. Dia nak duduk dengan mak boleh, nak duduk dengan ayah. Lelaki 7 tahun, perempuan 9 tahun. Bawah pada tu, mahkamah akan bagi keutamaan kepada ibu dulu, melainkan ibu uh, ibu ada faktor yang boleh menggagalkan dia. Ataupun menghilangkan kelayakannya untuk mendapat uh, hak jagaan anak. Okay? Alright. Azila Aziz. Saya nak tanya jika suami tu ambil barang terlarang sebelum berkahwin. Tapi dapat tahu anak kelima ada tututan fasa. Berkahwin tapi dapat tahu anak kelima adakan tuntutan fasakh saya diluluskan oleh hakim Tak faham puan Nazila Aziz saya tak faham soalan puan Masih belah tepi ke saya maintain belah tepi Ha jangan sesekali nak suruh saya tarik rambut belakang <laughs> Sebab kalau saya tarik rambut ke belakang ha macam macam Harry Potter tu apa dalam yang ada kan watak jahat kan dia rambut belakang rapat macam tu dia tak sesuai sebab muka saya bulat Saya dah makin berisi sikit Kalau saya buat rambut dari belakang macam tu Saya lagi nampak macam buah tembikai ha, So kena kena buat macam jambul sikit Macam tu sikit Barulah smart kan Terpulang lah Bukan nak kata rambut belah tepi ni apa sekalipun Saya tetap maintain rambut belah tepi ha. <laughs> Rafidah Assalamualaikum tuan Assalamualaikum Selalu dah join live buku yang dia order baru dia sampai sempat sangat Korea. Terima kasih Puan Rafida. Mudah-mudahan membantulah. Selalu dah join live. Thank you. Alizawati Al-Sofian. Tuan, saya ada anak tiri dua orang, laki dan perempuan. Okey, Umur 18-21 tahun. Dah bekerja tapi kerja biasa-biasa saja. Boleh tak lagi anak tiri saya minta duit kat suami saya? Gaji suami hanya ser seribu lebih. Saya dengan suami pun tak cukup. Okey. Baik. Ha, isu berkenaan dengan nafkah anak. Okay. Nafkah anak, bap seorang bapa dia bukan terhenti setakat umur 18 tahun. Okay, dia bukan berhenti setakat umur 18 tahun Kalau selepas daripada 18 tahun Dia masih sambung belajar Okay. Kalau ikut uruf pada kebiasaannya, pelajaran ataupun seorang uh, anak ni, biasanya dia sampai tahap peringkat degree. Okay. Dia degree je. So, kalau sampai tahap degree, dia masih lagi sambung belajar sampai degree, maka dia masih lagi berhak untuk menerima nafkah. Dia bukan terhenti setakat umur 18 tahun sahaja. Okay. Cuma bezanya adalah, kalau dia di bawah 18 tahun, maksudnya 17 dan ke bawah, dia tak boleh buat tuntutan bagi diri dia sendiri. Kena ada orang tuntut bagi pihak biasanya ibu lah. Ha, anak duduk dengan ibu, anak duduk dengan mak. Kemudian uh, mak tuntut nafkah anak. Mak tuntut nafkah anak bukan untuk mak, eh. mak tuntut nafkah anak on behalf kepada anak. Sebab dia tak layak untuk membuat tuntutan. Okay, dia tak layak tu je. So dia tak layak untuk buat tuntutan sendiri. Once. Okay. Se selepas dia masuk ataupun genap umur 18 tahun anak ni dia boleh failkan tuntutan nafkah bagi diri dia sendiri. Ha sebab nafkah anak ni dia masih lagi wajib tanggung kepada seorang bapa selagi mana anak ini tidak bekerja. Selagi mana anak ni masih belajar. Okay Ha so tapi kalau dia dah start bekerja, ha jadi dia tidak boleh ha, dia tidak perlu lagi ditanggung. Ha start dah bekerja, dia tak boleh ditanggung dah. Okay, dia dah apa? Dia dah boleh mampu untuk uh, tanggung diri dia sendiri Maka seorang bapa dah tak perlu bagi nafkah kat situ dah So menjawab kepada soalan tadi Dah bekerja, kerja biasa-biasa pun tak ada masalah As long as dia bekerja, tak belajar ha, Maka bapa dah tak perlu tanggung Tapi kata kalau dia kerja ni kerja sampingan je kecil-kecil je Tapi dia masih lagi belajar So belajar dia masih lagi perlu ditanggung Nafkah wajib kata dia nafkah especially nafkah makan dan minum tersebut. Okey. Puan Ani. Tuan, saya bagi tahu bekas suami saya nak buat tuntutan nafkah saya, saya bagi tahu bekas suami saya nak buat tuntutan nafkah anak-anak, okey. Suami sarankan Uh, bekas suami kot no Bekas suami sarankan saya dan dia buat perjanjian di suruh, suruh jaya sumpah sebab kos yang murah dan kes cepat diselesaikan Apa pendapat tuan? Jawapan saya adalah Perjanjian okay? Kita buat perjanjian di suruh jaya sumpah Buatlah perjanjian depan peguam sekalipun right? Kita sebut benda ni perjanjian luar mahkamah Perjanjian luar mahkamah Perjanjian luar mahkamah ni Buatlah depan siapa sekalipun okay? Buat depan saya ke Depan pesuruh sumpah ke Depan sumpah-sumpah ke Depan siapa tu imam sekalipun Alright Perjanjian luar mahkamah ni Dia ada risiko dia Dia ada risiko dia Apa risiko dia? Risiko dia adalah risiko penguatkuasaan okay? Penguatkuasaan Katakanlah Berlaku pelanggaran Terhadap perjanjian tersebut Okay. Contoh eh Berjanji setuju untuk nak bagi nafkah anak seorang 500 sebulan Contoh eh 500 sebulan Dimasukkan ke dalam akaun bank Sekian, sekian, sekian Okay Tengok, tengok Okay, tengok, tengok uh, Masuk tu Kadang-kadang Saat masuk, saat tak masuk Bulan Januari bagi, Februari tak bagi Mas bagi, April tak bagi So, Tunda-tunda kan tugas semua dan sebagainya Ataupun tak cukup ba Patutnya lima Tapi bagi setakat satu 200 dua So kita panggil break Alright kita break the, kita punya uh, perjanjian tersebut So kalau kata break perjanjian tersebut Siapa nak kuat kuasa apa yang kita nak buat Kalau kita nak filekan uh, tunggakan nafkah okay, Kita nak filekan tunggakan nafkah Sebab sepatutnya lima atus tetapi sat tak bagi sebagi sebagainya So jadi hutang Kita sebut benda tu tunggakan Kita nak afalkan tunggakan Tak boleh dikira tunggakan Sebab tidak ada perintah Yang hampa buat tu Yang tu perjanjian luar mahkamah Yang tu bukan perintah mahkamah okay? Nampak tak kesan dia ha. Ataupun uh, Katakanlah tak buat-buat tuntutan nafkah pun uh, Tunggakan Uh, kalau katalah hmm, Ha, apa tak saya saya dah set dah tadi. Tak apalah yang tu lah saya pun dah lupa tak pernah nak ingat. Okay. So kalau kata berlaku tunggakan, ha, itulah kesannya yang berlaku sebab kita tidak ada perintah. Kalau kata berlaku pelanggaran perjanjian tersebut, inilah masalahnya. Ha, that's why saya kalau kata ada orang tanya saya Tuan saya nak buat perjanjian dengan bekas suami saya ni Entah nafkah dekat luar mahkamah Ada ha, buat perjanjian boleh tak tuan? Saya kata boleh Tapi risikonya tanggung sendiri Sebab mahkamah tak terikat dengan Hampa punya perjanjian Hampa cok lah pesuruh sumpah tu Berapa tebal sekalipun ha, Setiap muka surat tu Picok pak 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 Bayar puluh ringgit Contoh dia Tapi benda tu satu sen pun tak berguna perempuan yeah? Sebab dia bukan perintah mahkamah Mahkamah tak terikat untuk ikut apa-apa perjanjian yang dibuat di luar mahkamah. Ha, mahkamah hanya akan terikat kalau kata ada perintah. Ha bila ada perintah lebih mudah. So, nasihat saya, katakanlah anda bersetuju. Okey, bersetuju apa-apa termalah berkaitan dengan nafkah, nak bagi banyak mana dan sebagainya, nafkah tahunan, hari raya, persekolahan dan sebagainya. So, kita tak ada isu lah anda boleh bersetuju. Buat je tuntutan dekat mahkamah. Failkan nafkah anak, okey. Tetapi Settle semasa peringkat suluh ha, Settle semasa peringkat suluh Mahkamah pun suka ha, Kalau hampa ni tak payah panjang-panjang okay, So kat suluh tu perincikan okay, Kami nak perjanjian macam ni Nak settle macam ni semua Suluh pun lebih lega eh. ha, Apa ha, dah buat dah draft pun semua okay, So nanti dia akan tolak Dia akan endorse depan hakim Dia akan jadi perintah persetujuan So bila jadi perintah persetujuan Lagi valid, lagi kuat daripada hangpa dok picok bersuruh sumpah. Ha sebab bukan nak bukan saya nak nak apa tak mau bagi tolak apa rezeki kepada bersuruh sumpah. Semua tu ada kawan-kawan saya sumpah sebagainya. Tetapi dia ada peranan dia. Bersuruh sumpah ni dia ada peranan dia untuk hal-hal yang tertentu untuk something lah apa-apa dokumen yang penting semua tu. Tapi untuk perjanjian-perjanjian yang melibatkan kepada proses mahkamah macam benda nafkah ni okey ke hampa nanti ni Faham tak? Saya tak mampu rasa macam Penat je buat macam dulu tu kan Kita nak agak rasa macam tu Oh dah buat dah bukan mi lama Tiba-tiba jadi macam ni Tak boleh nak buat tuntutan Tak boleh nak claim tunggakan dan sebagainya Sebab Itulah kesan dia Clear tak? Ha. Harap boleh membantu lah eh Saya dah cerita habis Habis terang lah ni Wife saya suruh promote ha. Dia suruh saya makan Saya kena tunjuk makan juga ni Ha, ni raya dah nak ha, Tak dan sembang pasal posa geng eh Ha, tiba-tiba dah sembang pasal kuih raya dah Elmer London Sedap weh Saya peminat Elmer London Hmm, makan sikit eh <laughs> Elmer London So, siapa nak kuih raya Ha, boleh PM <laughs> Comment je, saya nak kuih raya ha, Nanti saya punya wife saya akan dia PM Nampak <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Hmm, dah hmm. dah. Beginilah tugas apa? Bila kita dah buat live ramai orang tengok. Dia kena review. Dah hmm. hmm. Mama sah. Hmm, kuih raya. Dah ready dah. Posa rejap tu no? masuk so, okay. ke Ready kan Okay Sina Surya Soalan saya Saya dalam masa iddah Berpisah bulan Oktober tahun lepas 2020 hmm. Eh 2021 ya eh? Allah Dia hampir lupa dah tahun ni 2022 Bolehkah saya buat tuntutan nafkah iddah Walaupun di warning oh, ni ya, bekas suami agak jangan tuntut apa-apa. Habis kewangan saya termasuk barang kemas saya masuk dalam bajet gadai dia nak meneruskan hidup saya. Sebab dia tak nak bekerja. Boleh ke saya anggap hutang tu sebagai hutang dalam masa koinan, masa bersama dia dulu. Boleh saya tuntut tak sekarang ni? Ha. Selagi mana, okey, selagi mana puan sinar surya tidak um, tidaklah diperintahkan okay, masa bercerai dulu tak ada pun kata uh, apa dalam dalam perintah cerai kita tak ada pun disebut digugurkan tuntutan nafkah iddah mutah ke nafkah tunggak tu so kita tak ada sebut benda tu perintah mahkamah pun tak ada benda tu kita pun tak disabitkan dengan usyu sekalipun bercerai macam tu je kan ha, cuma di warning kat luar aje kita masih lagi layak untuk membuat tuntutan nafkah idah. Okay? Boleh buat tuntutan nafkah idah. Sebab tidak ada perintah yang menghalang seorang bekas isteri membuat tuntutan nafkah idah. Maka kita boleh buat tuntutan nafkah idah. Cuma kita kena ingat nafkah idah ni tiga kali tu je lah. Kalau tiga kali suci tu seumpam macam tiga bulan tu. Ha, so tiga bulan je lah kita punya nafkah tersebut. Okay. Uh, kalau nak tuntut hutang okey dia ada satu terma hutang dalam perkahwinan hutang dalam perkahwinan kan mostly kita uh, dekat dalam mahkamah syariah punya tuntutan ni ya. dia bercerita uh, dia tuntutan yang berkaitan dengan uh, pinjaman barang-barang yang dipinjam oleh suami ke atas isteri ataupun oleh isteri ke atas suami dipinjam ha betul lah so macam contoh biasanya biasa yang kita handle adalah Suami pinjam barang kemas isteri Gadai okay, Gadai kemudian tak tebus balik And then kita nak tebus benda tu ha, uh, Kita kita tak apa bercerai Kemudian tak ditebus-tebus pun So yang tu dikira hutang Ataupun ha, uh, isteri pinjam duit suami Untuk buat perniagaan contohnya Tengah-tengah perniagaan tu lingkup ha, Kemudian tak bayar-bayar sampai kesudah So berlaku perceraian So suami nak tuntut hutang tu ha, Boleh yang tu pun dikira sebagai hutang dalam perkahwinan. Okey. Tapi kalau cerita tentang nafkah. Cerita tentang nafkah benda yang uh, sepatutnya suami tanggung makan, minum, pakaian, tempat tinggal keperluan eh. tak ditunaikan, right? Dia bukan hutang dalam perkahwinan, tetapi dia disebut sebagai tuntutan tunggakan nafkah. Kalau kita nak tuntut tunggakan nafkah ni, it's a big problem kalau kita tidak ada perintah nafkah. Ha, so benda yang kita kata nak claim lah. Claim balik benda yang kita dah tanggung diri, diri kita sendiri ni. Ha, kita nak claim balik sebagai tunggakan. Nah ha, Ini problem lah. Ha, okay. Problem besar sikit sebab kalau tak ada perintah ni. Malik Israel. Assalamualaikum tu. office tuan di mana saya nak dapatkan khidmat guaman. Okay. Uh, saya dekat Sungai Petani. Okay. Dan kita ada dekat Bangi. Ha, nah, Bandar Sri Putra dan kita ada dekat Kelang. Dekat sebelah Kelang Perit. Ha. Hmm. Yang tu dua co-counsel saya di sana. Saya uruskan dekat u, sebelah utara ni. Okay. Uh, tapi apa-apa pun. Uh, nah, siapa yang uh, macam apa. Saya tak boleh sebut benda ni. <tukkan> tak pun nak kenal pula kan. Anda boleh PM. Nanti anda akan tengok ada ayat yang jelas. Uh, macam mana anda kena ikut prosedur tersebut. Okey, ah ha, ni saya tak promote ha, tapi kalau hampa nak PM, hampa tengok tanya sendirilah. Okey. Saya um, uh, ada tuntutan yang saya buat. Okey, ada tuntutan yang saya tak buat. Okey, ada macam contoh eh. Saya tak buat tuntutan sabitan usus Yang okay. saya tak buat sabitan usus Contoh dia. Sebab pada saya tuntutan tu dia tak boleh pergi mana pun. Ha, okey, dia tak boleh pergi dia tak boleh pergi jauh. Okay, jadi kalau tanya saya nak tuntut buat tuntutan sabitan nusyus saya tak buat benda tu sebab dia tak boleh pergi mana-mana mostly dia akan dia bahkan dia akan me, menyebabkan uh, keretakan lebih berlaku dan saya masih lagi berpegang kepada uh, prinsip okay, prinsip yang saya buat daripada dulu iaitu uh, kalau bab kes-kes berkaitan dengan rumah tangga uh, biasanya saya tak dif, uh, Sorry sorrylah uh, saya tak kalau saya tak mewakili pihak lelaki kalau dalam bab uh, fasah contoh dia. Ha, sebab dia punya tu, kalau bukan sebab saya ni pro perempuan ni okay, tetapi saya kena bagi tahu kalau rumah tangga kita ni memang dah sampai kepada mahkamah isteri dah filekan fasah contohnya. Kemudian fasah ni dia satu dakwaan yang berat. Dia bukan soal main-main dah. Okay, jadi bila kita dah masuk ke mahkamah Suami nak defend okay? Suami nak defend Dia mengharapkan yang Mahkamah akan arahkan Isteri tu patah balik Mahkamah hanya boleh keluarkan Perintah kembali taat Ataupun mungkin nusyus Ataupun mahkamah tolak fasa tersebut Tetapi benda tu tak mungkin akan dapat Kalau tanpa isteri tu sendiri rela Okay ha, So bila dah berlaku berlawan Biasanya dia tak sampai tahap yang uh, membaik balik rumah tangga Melainkan Suami tu sendiri cuba untuk ambil hati secara di luar mahkamah. Cuba pujuk dan sebagainya secara baik. Sebab ada juga beberapa isu yang sebelum ni saya dah saya dah uh, banyak terkilan dengan isu-isu saya defend pihak lelaki dalam kes FASA. So lepas pada tu saya dah tak buat dah kalau kata nak defend lelaki untuk kes FASA. Saya lebih kepada tentang FASA ni mewakili pihak perempuan ataupun cerai taklim dan sebagainya. Ha. Tapi kalau kata laki lantik pun Kita akan nasihatkan Kata lepaskan celok Kalau kata untuk berbincang secara baik Itu kita boleh ha, Itu je lah tapi kalau bab yang tuntutan yang lain insya-Allah macam bab jagaan tapi cuma kita akan detailkan apa yang apa rules yang boleh kita bagi apa yang kita boleh uh, tentukan berkaitan dengan kelayakan seorang ataupun hak seseorang lelaki. Okey. Aduh, Sakit belakang pula <Saruh> Salwa Syed Omar Salam tuan ikut salam Diceraikan talak tiga Tak nak diberi buat tuntutan Tak nak diberi buat saya tetap nak buat tuntutan. Perkahwinan 34 tahun diceraikan sebab bekas suami nak nikah dengan balu. Saya okey je, tuntutan apa saya boleh buat? <laughs> saya tetap nak buat tuntutan. Okey. Nak buat tuntutan apa? Perkahwinan 34 tahun diceraikan sebab, okey. Baik macam inilah eh. Aa uh, kalau siapa-siapa tak tahu nak buat tuntutan apa Dia ada beberapa jenis tuntutan di mahkamah syariah Yang pertama dia ada nafkah idah okay? Cuma bila diceraikan dengan talak tiga Kita tak ada nafkah idah Alright? Nafkah idah hanya untuk Orang yang dicerai dengan talak raja'i Talak satu ataupun talak dua Tapi bila talak tiga Kita sebut talak ba'in kubro Dia tak boleh rujuk Maka tak ada nafkah idah Nafkah idah hanya untuk orang yang Talak raja'i yang keduanya kalau kita nak tuntut Tunggakkan nafkah Tunggakkan nafkah kalau katalah um, Apa panggil eh? Kalau kita ada perintah nafkah Kita boleh buat tuntutan tunggakkan nafkah Kalau tidak ada Sukar sikit Bukan tak boleh tuntut Cuma sukar Okay Biasanya orang yang diceraikan dengan talak tiga Okay Apa yang dituntut adalah Dia boleh tuntut mut'ah Alright Mut'ah Apa maksud mut'ah? Mut'ah adalah Sagu hati selepas perceraian Alright, sagu hati selepas cerai So, seseorang wanita yang diceraikan Yang diceraikan tanpa sebab munasabah Termasuklah dengan talak tiga okay, Dia boleh ataupun berhak untuk mendapat mut'ah Sagu hati Nilai berapa? Ha, nilai ni mahkamah akan tentukan Berdasarkan kepada beberapa faktor, beberapa sudut Salah satunya adalah tempoh perkahwinan mungkin. Mahkamah akan tengok juga kepada kemampuan. Ha, kemampuan bekas suami untuk membayar. Kalaupun dia seorang yang tak berkemampuan hak kerja biasa-biasa sekalipun, Mut'ah tetap akan diberi. Okay? Ah tetap kita akan dapat. Dia bukan oh, tak sebab je ni miskin tak ada apa so tak ada apa takkan di, apa takkan uh, diberi uh, perintah berkaitan dengan mutah tak right Setiap orang yang menceraikan seorang isteri dia tu Walaupun uh, apa diceraikan tu dengan sebab uh, tanpa sebab munasabah Maka dia tetap layak untuk mendapat mut'ah ya, okay? Mut'ah ni nilai dia, uh, dia tak ada uncountable ha, Dia tak ada benda dalam, tak ada satu garis kiraan Berapa jumlah yang tepat, macam mana cara nak kira, kira by berapa 34 tahun ni nak kali dengan berapa, tak ada ha, So yang sebaiknya adalah dia kena dapatkan nasihat. Dapatkan nasihat yang tepat uh, di kawasan mana yang kita duduk tu, uh, jumpa peguam tersebut, uh, dia kena bagi tahu. Okey, macam ni, macam ni. Uh, berapa jumlah yang sesuai dan sebagainya Sebab dia kena tengok kepada banyak sudut Dan salah satunya juga adalah mm, Berkaitan dengan uh, apa Kebiasaan hakim tu tetapkan berapa ha, uh, Kena tengok juga tu Dia pernah curang dengan saya dan hari-hari dia minta pisah tapi saya tak nak sebab aku sayang lagi dia. Oh. Apa soalan? Ha. Hanafi Izati ya, tu dia. Saya punya partner saya, ha, saya punya kaunselor saya dekat Kelang pun dah masuk malam ni. Thank you Hanafi. <laughs> Nanti aku orang buat live pula nanti eh. Ha dia jangan bos besar je. Bos kecil pun kena buat juga nanti. Hmm. <laughs> tuan, soalan saya, kalau masa perbicaraan berlangsung depan hakim dalam kes tertentu, okay? Masa perbicaraan berlangsung depan hakim dalam kes tertentu, bolehkah kita meminta dengan tuan hakim untuk terus masukkan dalam perintah sekali kerana semasa di luar pihak suami bersetuju untuk beri nafkah anak dengan jumlah-jumlah tertentu. Kes apa? <laughs> dalam kes tertentu, maksudnya secara umum, bolehkah kita minta dengan untuk terus masukkan dalam perintah sekali? Dia kena tengok kerelevanan jugalah. Ha, nak masukkan terma apa persetujuan tu? Kan? Ha, contohnya, kes kita lawan ni, kes Uh, hak jagaan anak contoh dia. So yang kita nak record ni berkaitan dengan hak jagaan anak ni isu lah. Kalau contoh kita setuju bab jagaan kepada ibu. Uh, kita setuju bab uh, kita ada persetujuan tentang bab giliran hari raya. Kita setuju tentang uh, cuti persekolahan bahagi dua. Kita setuju tentang uh, hari minggu macam mana sebagainya. Yang tu tak apalah as long as dia ada kaitan. Kan dia ada kaitan. Mungkin juga ada setengah tu uh, yang membenarkan untuk direkodkan tentang uh, nafkah pun boleh jadi juga. Ha, tetapi, kalau kata nak rekod tu benda yang tak ada kaitan. Nak bubuh mut'ah pun dalam tu lah. Nak bubuh, nak apa? Nak bubuh, uh, apa lagi? Nak bubuh tunggakan nafkah yang melibatkan suami isteri pun nak bubuh juga, tak boleh. Okay? Tapi saya tak pasti soalan ni macam mana bunyi dia. Kalau kata roughly buat secara biasa macam tu, memang payahlah saya nak cerita benda tu. Ha, dia tak kisah semasa di luar tu Kalau kata setuju buat nafkah anak tu Kalau memang kes tu kes nafkah anak Silakanlah Sebutlah apa kaitan dengan nafkah tu Terima kasih Siapa Puan Zawiyah Darus Send 75 star Oh ada 275 star Thank you siapa-siapa yang bagi star Honey star ya Nur Hasiyah Hasiyah Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam kalau suami lafaz cerai melalui telefon Adakah jatuh talak? Okay Puan Hasia mungkin orang yang baru Thank <laughs> you okay. Alright uh, Lafaz cerai yeah, Kalau kata by call By call Dengar secara langsung Okay Dia bukan whatsapp Dia bukan voice note right. Dia memang by call Directly Kita bercakap tu ah, Kemudian Dia sebut Dia akan jadi jatuh hukum Macam cakap bercakap macam biasa. Macam sebut, suami sebut aku lapar cerai depan-depan. Okay. Ataupun video call. Ha, sekarang ni dia bukan dia kata call. Video call macam ni pun suami sebut. Ha, aku cerai hang dengan talak satu contoh dia. Okay. So kita dengar directly macam tu. Dia ada dua. Kita kena dengar dulu. Lafaz tu kinayah ataupun soreh. Ha, lafaz soreh ni yang ada perkataan cerai, ada perkataan talak, ada perkataan firak, ada perkataan siroh. Contoh eh. Aku cerai hang. Aku ceraikan kamu. Aku talakkan kamu. Ha, contoh, aku cerai hang dengan talak satu. Biasanya orang Melayu kita ni ada cerai dengan talak dia sebut macam tu. Okay. So, ataupun biasanya kita ada sebut. Kita kan duk cakap sehingga dekat kadang-kadang. Kita, okay. Now we divorce. Ha, so, sebut macam tu pun divorce ni kalau kamu pun mesti bawa maksud pada cerai kan. So, kalau cerai tersebut disebut dengan jelas, dia dikira sebagai lafaz soreh. Kalau suami sebut video ke, by call ke, secara tak jelas. Antara kita sekarang dah tak ada apa-apa. Saya bawa haluan masing-masing, kita bawa haluan masing-masing. Awak baliklah rumah mak awak ke. Tu contoh, tu kiasan. Okay? Ni benda yang bunyi nak macam cerai. Tapi kita pun tak tahu. Ha right. So kalau katalah lafaz kinayah ni, ha, dia walaupun jawab video call ke, by call ke, asalkan tak ada perkataan talak, tak ada perkataan cerai semua ni, dia perlukan kepada niat suami. Apa niat suami tersebut. So, kalau tanya kat saya sekarang ni jatuh ataupun tidak, saya pun tak boleh sebut jatuh ataupun tidak sebab saya pun tak tahu lafaz tu macam mana. Satu yang keduanya, saya tak boleh sahkan lafaz tersebut jatuh atau tidak sebab yang tu bukan kuasa saya. Yang tu kuasa hakim mahkamah syariah. Kenapa? Kenapa kena kata ada hakim mahkamah syariah? Sebab ada ruang untuk pembelaan. Kadang-kadang mungkin seorang isteri dakwa kata dia dengar macam ni. Tapi suami pula kata, saya saya tak sebut macam tu. Saya sebut macam ni. So, bila kuasa hakim, hakim nak kena dengar dulu apa dakwaan, apa ayat yang jelas kita dengar tersebut dan kemudian hakim nak dengar juga pengakuan ataupun niat daripada suami. Ha, mungkin nak dengar lafaz cerai kinayah ni, dia kena dengar niat suami. So, hakim nak kena dengar dulu. Baru seseorang hakim ni boleh jatuhkan talak tersebut. Okay, boleh jatuh ataupun tidak. That's why kalau anda PM lah, mana-mana peguam syari'i pun. Eh, okay? tanyalah siapa-siapa peguam syari'i pun, kalau tanya soalan macam ni Jatuh talak ataupun tidak Setiap peguam tinggi dia takkan jawab Okay, dia akan kata, yang ni lapas cerai kinaya, lapas cerai sore. Saya pun tak tahu boleh jadi satu ataupun tidak. Nah, tapi pada hemat saya, aa, ayat ni okay. ayat ni insyaAllah boleh jatuh. Boleh, tapi kita tak boleh sahkan macam tu. Sebab pengesahan hanya boleh dibuat di mahkamah syariah. Alright. Okay, apa dah ni? teacher. Oh, Okey, sikit lagi eh. Yeah. Saya sakit belakang lah. Tunggu penat ini. Alizawati Al Sofian, tuan harta pencarian dan harta pusaka kalau tak pergi mahkamah, hanya bincang dengan waris-waris boleh tak tuan? Okey. Kalau harta tu yang tak melibatkan kepada mm bank, tak melibatkan kepada geran, yeah. Contoh eh, yeah. duit. <laughs> Duit simpan kat rumah ha, Barang kemas simpan kat rumah ha, Tak ada apa pun okay. Tak ada apa-apa yang nak ditukar Tak ada kaitan dengan bank dan sebagainya Tak ada kaitan dengan mana-mana pihak berkuasa Contoh ada okay? Nak bincang, nak bagi, nak beda ha, Lepas kematian orang ni ha, Ni duit dia simpan kat rumah ni ha, Jom kita bagi, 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 bagi Boleh ya? Ha? ha, as long as Setiap waris yang berhak tu dia layak dapat Kena bagi, tu je Okey? Tapi katakanlah hak hak yang ada kaitan ni, hak yang kena nak kena berkaitan dengan bank, nak kena tukar nama dalam geran sebagainya ni, kalau kita nak bincang nak buat beda-beda macam tu saja, boleh, tapi kekal nama orang tersebut. Contoh eh, cerita tentang harta pusaka. rumah Tok Nek Rumah Tok Nek Rumah keluarga yeah. Contoh mak Ayah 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 meninggal eh? Kita tak mahu fikir nak jual apa semua tu Okay bagilah adik duduk dan sebagainya Okay kita biar Kemudian generasi kita Kita dah habis Kemudian ada kita pula Anak kita sambung duduk kat situ sebagainya Okay Duduklah Ha, kan kita tak kisah Kita nak bagi sama waris-waris Bincang macam tu je ha, okay, tak apa duduklah rumah tu Settle, settle Duduklah sampai cucu, cicit, ciok, coek semua tu Patutlah ramai ramai mata turun. Ah baru ku tahu rupanya line. Ha, ilaha ilallah. <laughs> Aduh. Patutlah mata makin banyak turun. Ish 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 ish. Line rupanya. meh meh masuk balik. Okey, saya nak menjawab soalan ni eh. Uh, lepas bercerai hak jagaan dapat kepada ibu. Uh, so Ibu tu kahwin ha, Baru kahwin baru pula So i, Ibu tu kena buat ajak anak tu Sekali lagi ke? Tak perlu Okay Tetapi siapa yang nak buat Ubah perintah Contohnya kan Bapak nak buat Ubah perintah So dia boleh buat Permohonan Ataupun tuntutan Ubah perintah Jagaan anak ni Okay Dia boleh buat tuntutan uh, Atas alasan Ibu telah berkahwin lain ha, Cuma dia Dia bukan uh, Directly lah Terlalu macam tu je Haa Ali Peace Saya nak tanya satu soalan Boleh ke kalau saya suami? Eh, ya Allah Pendeknya soalan Boleh, memang hari ni untuk tanya soalan je Tapi jangan lambat-lambat Sagi saya pun nak tidur Syah <laughs> Edi Assalamualaikum, hari ni topik apa ya? Hari ni tak ada topik Hari ni untuk hari uh, menjawab soalan Klinik Guaman Syar'i Setiap hari Rabu jam 9 malam ha memang kita akan buat klinik ini adalah minggu ketiga eh minggu kedua okey minggu kedua thank you puan Zara bagi saya start Mira Mahmud Assalamualaikum so, tuan, tuan Saya nak bertanya sedikit Baru 3 hari lepas Saya pakai kes Adana Selepas dah daftar Semua kemarin Baru saya perasan Office ada sedikit Kesilapan di file saya Saya tak pakai peguam Tapi file di bawah Ada tulis saman Di file oleh peguam plaintif Saya tak pandai hal-hal ni Office cakap Datang pindah bila Kau mahkamah ustaz Dia pasuruh dulu Pada tarikh bicara So macam mana Bahasa kesilapan tu Bolehkah hakim percaya Bolehkah dipindah Maaf sahaja soalan Oh Ni hak yang kecil tu je kan Hak yang kecil tu Kat bawah tu tak ada masalah yang okay. itu tak ada masalah. Itu mungkin kesilapan sikit lah sebab dia kadang-kadang dia copy paste tu tapi dia tak tengok bawah tu kan. It's okay. Benda tu tak ada efek pun. Kecil je. Benda tak benda simple je benda tu. Okay, tetapi melainkan uh, apa? Melainkan uh, ada benda yang besar ada dekat dalam pering, apa, perenggan bernombor tu. Ha, uh, yang tu memang kena buat pindaan. Okay. Tapi maklumkan je lah kepada hakim nanti. Lip Lisa tak bagi nafkah bukti macam mana nak bukti? Tak bagi nafkah bukti macam tak ada bukti macam mana nak bukti? Ah. Ha? Oh, ni untuk kes apa? Pasah kot noh. Okey, kalau contoh eh saya cerita eh. Kalau seorang isteri tuntut fasah dengan alasan suami gagal ataupun cuai bagi nafkah selama 3 bulan. Ya, okay, isteri kata, saya tak dapat pun nafkah. Ha. So apa yang nak kena bukti? <laughs> okay. Dalam kes nafkah ni Kalau seorang isteri dakwa kata dia tak dapat nafkah okay, Beban pembuktian ha, Kena belajar mana ni? Orang yang nak membuktikan kata dia bagi nafkah tu Siapa? Kalau kita tuduh seseorang kata Kita tuduh seseorang tu pukul kita Kita kata dia pukul saya So kita kena buktikan kata perbuatan dia pukul tersebut Yeah. Okay? Tapi kalau dalam bab nafkah Seorang isteri dakwa, kata, saya tak dapat nafkah. Okay. So, suami akan kata, saya bagi nafkah. Siapa yang kena buktikan bak nafkah? Of course lah, orang yang kata dia bagi. Sebagai contoh, eh, kita keluar sekejap daripada isu-isu ni. Kita bayangkan sebagai orang yang selalu berjual-beli. Okay. Katakanlah kita setiap bulan, okay, setiap bulan kita doa ambil produk. Kan kita dah ambil produk ke orang ni, kita dah bayar setiap bulan. Bagi 100 dapat produk, bagi 100 dapat produk, bagi 100 dapat produk. Ya. Okay. Tiba-tiba kan satu hari tu kita bagi 100 tapi produk tu tak mai kat kita. Kita kata kita bank in tapi produk tak mai. So kita pun telefon lah Telefon pembekal. Uh, bang, awak a, barang tak sampai lagi ni. Saya dah bank in dah 100 ni. Contohnya eh. Kata tu orang tu berkata, "Eh, saya dah bagi dah Eh saya tak terima duit pun Kenapa macam mana saya nak bagi Dia kata eh saya dah bagi <coughs> Kita kata kita dah bagi Dia kata dia tak terima pun So kat situ siapa yang nak kena buktikan Of course lah kita yang duk bagi duit ni Kitalah yang kena buktikan kan Benda yang berkaitan dengan Duit yang dah masuk tu ha, Dengan cara apa Kita tunjuk lah Transaksi kita Kita tun tunjuk lah Rekod tu berjaya ataupun tidak Kan sebab itu beban pada kita sama macam dalam nafkah Kalau seseorang Isteri ni Memang dia duk terima nafkah Tiba-tiba dia kata Dia tak dapat nafkah Okay dia start kat situ Dia kata lebih pada 3 bulan Suami bukan claim kata Dah saya bagi <coughs> Saya provide Okay saya provide nafkah So suami tu kena buktikan Bak nafkah yang telah dia bagi Tapi isteri Apa yang isteri kena buktikan Isteri buktikan yang Semasa dia uh, tak ditanggung nafkah tersebut, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan dan sebagainya, siapa yang tanggung? Maksudnya, uh, ada orang nak bantu kita ke? Ataupun, uh, kalau kita kata kita tanggung nafkah kita sendiri, by apa? Pekerjaan kita ke? Ha, ataupun, duit pelaburan ke? Duit simpanan ke? Ha, so, kita kena buktikan benda tu dulu. Okay, kita buktikan kita tak dapat nafkah jadi macam mana kita tanggung makan minum kita ni boleh hidup elok ni ha boleh elok sebagainya ni macam mana duit saya sendiri tuan hakim ah ha, saya kerja ha tudikan saya kerja kerja apa saya cikgu contoh ha eh? contoh saya cikgu ha saya ada gaji saya banyak ni banyak ni ah ha, saya yang guna duit ni untuk belanja makan minum saya sendiri Fatihah Muhammad Assalamualaikum tuan ku salam step yang macam mana saya nak mula suami pernah pukul saya pernah suruh saya gugurkan kandungan dan dia ada perempuan lain tapi saya tak pasti dia kahwin atau tidak dengan perempuan tu Bak nafkah suami bagi kadang-kadang tak bagi step yang macam mana saya nak mula oh, okey saya uh, saya nak nasihatkan ni secara umum jelah eh <tuh> kalau kita masih lagi boleh uh, bertahan, okay, cuba dapatkan kaunseling. Okay? Ajak pasangan kita pergi kaunseling. Right? Dapatkan nasihat terlebih dahulu. Tapi kalau memang kita dah tak boleh tahan, dah kelalu sangat kena pukul, dah tak boleh nak teruskan uh, dengan nafkah ke, dengan pukul, dengan uh, curang dan sebagainya. Memang dah banyak kali contoh dia. Memang kita dah tak boleh nak teruskan dah benda tu. Seorang so, isteri berhak untuk tuntut fasa Okay. So, kalau nak tuntut fasa make sure kita kena ada persediaan yang penting terhadap tuntutan kita tersebut. Alright. Sebab persediaan ni penting. Kalau tidak, kita, kita pergi ke mahkamah, kita tak boleh sekadar bercakap saja. Kita kena ada pembuktian. Okay? Uh, especially bab-bab pukul ni. Bab pukul ni memang problem. Dia kalau nak bukti tu. Alright. Oh, okay. apa? Okay, 10 suku. Eh. Elok lah. Satu jam suku dah. Saya live. Okey, so soalan-soalan itu terhenti sampai setakat ini sahaja. Ah uh, insya-Allah siapa yang ada soalan lagi, uh, hari Sabtu, malam Ahad uh, insya-Allah kita akan berjumpa. Cuma hari Sabtu saya akan uh, uh, berkongsi dulu tentang topik yang saya nak kongsikan. Lepas saya dah habis terang tentang topik tersebut, baru saya akan ambil soalan. Okey, soalan-soalan yang dah dikemukakan insya-Allah anda boleh bagi, ha, tapi dia mungkin limited sikitlah. Kalau hari ni ni panjang lah panjanglah, sampai boleh tanya soalan saja. Saya memang tekan live pukul 9 tu, saya buka klinik ni untuk hangpa tanya soalan je. Eh, yang itu kita tak perlu nak ni Okey, so 2 hari. Ha hari Rabu tanya soalan saja, hari Sabtu tunggu selepas saya dah habis penerangan, insya-Allah itu saya akan boleh jawab soalan juga. Okey, itu saja daripada saya Fahmi Ramli. Thank you so much. Saya mohon ampun dan maaf anda ada salah dan silap, serba kekurangan dan sebagainya. Yang tu kelemahan semua datang daripada diri saya yang lemah sendiri dan apa yang baik tu semuanya datang daripada Allah Subhanahu Dan mudah-mudahan dengan penerangan perkongsian lah. Saya tak kata saya mengajar. Okay? Perkongsian saya, penerangan saya ini dapatlah sikit sebanyak memberikan kepada anda pencerahan. Yang tentang isu-isu berkaitan dengan hal ehwal kekeluargaan Islam ni Khususnya berkaitan dengan hak suami dan juga isteri bapa dengan ibu dan sebagainya Okay Alright, itu saja daripada saya. Thank you so much. I love you all. Semoga anda semua sihat sejahtera dan stay safe uh, everyone. Uh, jumpa lagi pada hari Sabtu. InsyaAllah kalau tak ada aral. Okay, itu saja. Wabilai Taufiq wal Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye bye.